agak mengejutkan juga lah bagi sebuah negara seperti Vietnam untuk menghasilkan kereta yang bertaraf dunia kalau ikutkan. Kenapa aku cakap macam tu? Sebab sekarang Vietnam pun, Vietnam sebenarnya sedang menghasilkan ataupun telah pun menghasilkan kereta melalui company firma swasta ni, iaitu VinFast. Okay, VinFast ni tak seperti Proton. Proton macam seperti mana kita tahu, dahulunya di semasa Proton diwujudkan, dia ada sokongan daripada kerajaan lah. Untuk VinFast ni, dia adalah satu syarikat daripada syarikat Vingroup. Vingroup, kemudian di bawahnya ada VinFast lah. Ini pada asalnya dia mostly adalah company ataupun syarikat yang perusahaan nak tanah. Kemudian dia ceburkan diri kepada perusahaan automobil. Jadi untuk syarikat yang daripada Vietnam dapat masuk ke pameran auto show di Paris. Itu salah satu pameran auto show yang terbesar lah. Jadi maknanya selain daripada Malaysia dan yang menghantarkan Proton pada kali pertama, kita dah ada negara kedua daripada ASEAN yang menghantar perusahaan ataupun keretanya sendiri ke pameran auto show di Paris. Itu satu yang berprestij jugalah. Yang bestnya dalam Vingroup ni, yang dalam VinFast ni, dia menghasilkan dua jenis start kereta. Satunya SUV dan juga satu lagi sedan. Dan kedua-duanya tu adalah kiranya macam high level lah. Semuanya enjin premium. Premium bukannya, bukan premium macam tu lah. Executive lah. Executive contohnya 2.0 untuk SUV dan 2.0 untuk sedan. Yang bestnya lagi pula, orang-orang yang menjayakan ataupun tulang belakang kepada VinFast ni adalah mereka-mereka yang asalnya daripada General Motor. Yang mana associate daripada General Motor, kita tahu General Motor ni sebenarnya daripada Amerika Syarikat, company base Amerika Syarikat. Dan kita pun tahu kalau General Motor dia dah menghasilkan banyak kereta yang ada kan, dan memangnya berpengalaman lah. Jadi antara orang yang terlibat adalah David Beckham. Okay, David Beckham ni dia menjadi macam kira macam duta kepada VinFast semasa pameran auto show di Paris tu. Jadi untuk syarikat yang masih lagi baru dan ada sokongan daripada orang-orang yang pengalaman, aku rasa tak mustahil untuk VinFast boleh pergi jauh berbanding dengan negara-negara yang mengeluarkan kereta lah. Jadi design untuk SUV dan juga design sedan kereta VinFast ni, dia ada kerjasama daripada Pininfarina, kalau tak silap aku. Dia punya nama tu, nama company tu Pininfarina. Okay, Pininfarina ni pula adalah sebuah syarikat Itali yang buat design untuk Ferrari. Okay, sekejap aku baca ni. Ferrari, antaranya Alfa Romeo, ada Peugeot, ada Fiat, General Motor, Lancia, Maserati. Apa lagi? Dari China ada company yang terlibat dengan Pininfarina ni, Avi China, Cherry, pernah dengar kan? Cherry, Changfeng, Brilliant, JAC, Dao dan Hyundai. Sebenarnya VinFast ni pun dia dah dalam perancangan untuk deliver dia punya kereta tu kepada dia orang punya customer start September 2019. Maknanya tahun ni lah. Start daripada 2019 tu, diorang dah start untuk keluarkan kereta kepada pelanggan. Maknanya dia dah target, ada target market lah kan. Kemudian sambil-sambil tu, VinFast juga dia syarikat yang macam mana kita tahu apa yang berlaku di Amerika Syarikat. Yang mana Tesla di bawah siapa tu? Elon Musk. Tesla di bawah Elon Musk, dia pun menuju ke arah kereta-kereta yang dipacukan oleh tenaga elektrik kan. Jadi kita tahu yang tu. Jadi asrat VinFast pun benda yang sama juga. Dia nak buat menuju kepada ni lah, power supply by electric. Contohnya nak buat bus. Tu ada lagi kalau yang aku baca ni, dia nak keluarkan kenderaan elektrik seperti kereta, bus dan skuter di antara ni lah. Oh, aku duduk di dalam Proton dan juga Prodoa, aku rasa macam ini kalau tak kena game ni memang habis ni, kena tapau kan. Tapi diorang masih lagi tak mengeluarkan apa-apa. Dia macam masih lagi tumpu kepada executive lah setakat ni lah. Macam executive tu kereta-kereta mewah lah katanya.
kalau katakan dia turunkan sikit dia punya kategori pemasaran tu, aku rasa atau target market dia, aku rasa dia boleh kacau jugalah market-market kereta dekat Malaysia ni. Jadi apa pun dapat korang, aku pun terkejut bila baca artikel ni. Walhal pameran auto Paris tu tahun 2018 nya. Jadi aku haraplah untuk automotif negara ASEAN ni boleh dipacu dengan lebih baik. Dan bila kita start untuk buat kereta, maknanya kita perlukan tenaga-tenaga kejuruteraan yang tinggi. Jadi start buat kereta, kita boleh buat kapal, lepas buat kapal, boleh buat roket dan semua lah. Itu yang berlaku dalam company Elon Musk, iaitu Tesla.